Encik Muhammad Hafiz bin Muhammad Fauzi dari Selangor. Encik Muhammad Zakiuddin bin Haji Hanafi dari Johor. Encik Abdullah Fahmi bin Encik Nur Elayin Syukri dari Kelantan. Encik Syamsul bin Abu Hassan Asyari dari Negeri Perak. Encik Muhammad Nazif bin Zuhairi dari Kedah. Encik Muhammad Fazil bin Ismail dari Pulau Pinang. Haji Muhammad Fahimi bin Asyari dari Melaka. Encik Zunaidi Elias Adi bin Mr. Ranai dari Sabah. Encik Hadi bin Haji Muhammad Syarkawi dari Sarawak. Dan Wan Fakhrul Razi bin Wan Muhammad, Wilayah Persekutuan. Seterusnya penyampaian tempat ketiga akan menerima wang tunai berjumlah ringgit Malaysia 7,500. Hadiah menunaikan haji, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Muhammad Husaini bin Mahmud dari Negeri Sembilan. Mike Johan akan menerima wang tunai berjumlah ringgit Malaysia 10,000. Hadiah menunaikan haji, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Zul Hashimi bin Haji Muhammad Yunus dari Negeri Pahang. Dan Johan akan menerima wang tunai berjumlah ringgit Malaysia 15,000. Hadiah menunaikan haji, sebuah kereta Proton Izora, piala iringan, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Wan Ainuddin Hilmi bin Abdullah. Johan menunggu. Tahniah diucapkan kepada pemenang bahagian Qari. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Utama Tengku Anak dan Tengku Mansur dan Yang Berhormat Meja Jenderal Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharun. Seterusnya majlis mempersilakan Yang Berbahagia Datin Seri Utama Angraini Sentiaki bersama Yang Berbahagia Datin Seri Fatmawati binti Haji Saidin bagi menyempurnakan penyampaian hadiah kepada pemenang dan sagu hati peserta Qari'ah Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Kebangsaan ke-59. Bagi hadiah sagu hati, setiap peserta akan menerima hadiah wang tunai berjumlah RM3,000, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Nurul Ainul Syafiah binti Abu Hasan dari Negeri Pahang. Nur Jannah binti Abdul Rahman dari Terengganu. Nur Syafirah binti Yusuf dari Perlis. Nur Ain Akmal Khairun Nisa binti Amir Hamzah, Negeri Sembilan. Wan Sofia Aini binti Wan Muhammad Zahidi, Kelantan. Marzian binti Muhammad Deli, Kedah. Nur Husna binti Muhammad Saleh, Pulau Pinang. Hajjah Sarul Munirah binti Haris, Melaka. Siti Hatijah binti Marzuki, Sabah. Hajjah Salina binti Haji Ali, Sarawak. Hajjah Cik Aminah binti Cik Awang, Wilayah Persekutuan. Dan Siti Husna binti Hasan, Johan menunggu.
Sekarang dipersilakan tempat ketiga yang akan menerima hadiah wang tunai berjumlah RM7,500. Hadiah menunaikan ibadah haji, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Puteri Kalimatul Azwa binti Hamid dari Perak. Naib Johan yang akan menerima wang tunai berjumlah RM10,000. Hadiah menunaikan ibadat haji, cenderamata dan sijil penyertaan. Dijemput Nur Faizah binti Panut dari Selangor. Manakala Johan akan menerima wang tunai berjumlah RM15,000. Hadiah menunaikan ibadah haji, sebuah proton Izora, piala iringan, cenderamata dan sijil penyertaan. Dipersilakan Nur Azra binti Ayub dari Johor Darul Ta'zim. Seterusnya, bagi menyempurnakan penyampaian hadiah kepada Johan keseluruhan, majlis sekali lagi mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansur dan Yang Berhormat Major General Datuk Seri Jamil Khair bin Haji Baharum untuk menyempurnakan hadiah Piala Pusingan kepada Johan keseluruhan Majlis Gawai Al-Quran Peringkat Kebangsaan ke-59. Dipersilakan wakil dari negeri Johor Darul Ta'zim untuk menerima sebuah piala pusingan. Syabas dan tahniah kita ucapkan kepada negeri Johor Darul Ta'zim di atas anugerah ini. Seterusnya adalah acara sesi bergambar. Untuk itu dijemput Yang Berhormat Senator Dato' Dr. Ashraf Wajdi bin Dato' Haji Dasuki, Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri. Yang Berbahagia Dato' Haji Osman bin Mustafa, Ketua Pengarah JAKIM. Dan Yang Berbahagia Dato' Rohaizah bin Abdullah, Naib Presiden Perkhidmatan dan Korporat Perbadanan Putrajaya. Untuk sama-sama dalam sesi bergambar bersama dengan pemenang Qari dan Qariah. Dengan itu sempurnalah sudah upacara penyampaian hadiah dan cenderamata Majlis Tilawah.